gonna cry. Oh, jago sial aku. Jago. Jajaran tu aku jago. Mampus kau. Mampus kau. Mampus. Jago. Tu. Yang penting tak. Yang penting tak kena knockout lah. Kau kena one shot tau tadi ha? Aku kena tadi ya. Kau. Ya. It's rewind time. Sedang orang. Kau pergi mana-mana ramai orang. Ya, dia masuk jet anjir. Kau buka mata kau. Yo. Selfish. Eh, selfish. Siapa yang balik? Abdul. Bodoh. Afiq, Afiq. Ada orang bodoh. Ada sebenarnya tak ada dama. Tete. Ada dama. Menyuruh bukan cara aku ah. Ah, pergi kau. Nice. Nice. Baik. Sorry lah, menyuruh bukan cara aku ah. 5 minutes later. Jiwa aku fighter lah. Oh, my God. Sengsun babi. Ya Allah. Mati bodoh. Ya Allah. Tolekal. Sekejap aku tengah main cabar-cabar ni. Ya Allah. Take, take Allah tu. Hai. Let's go.